Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahilladzi ahyana ba'dama amatana wa ilayhin nushur. Allahumma 'allimna al-Qur'an wa 'allimna al-bayan wa faqihna fid-din. Alhamdulillah, sama-sama kita bersyukur kepada Allah Ta'ala yang mana dengan limpah kurnia rahmatnya kita masih lagi ada umur sampai kepada pagi hari yang ke-12 daripada bulan Ramadan Al-Mubarak. Nah, alhamdulillah. Maka kita usahalah penuhkan masa hidup kita di atas dunia ni biadi banyak amalan-amalan soleh. Kerana apabila ajal mari, tidak ada siapa boleh nak lari dan nak minta tangguh daripada ajal yang Tuhan telah letak dan takdir. Kemarin Wana Samnak yang dok kerja di Istimewa Islam telinga saya meninggal dunia. Umur 57 lebih kurang lah, 3 tahun nak peceng. Tak dia nak peceng. Tuhan ajar siapa dulu. Maknanya walaupun kita kata wasa nak minta peceng tapi ajar mari belum peceng. Tak boleh nak minta tunda, sehari pun tak boleh. Itu sebagai nasihat lah yang kita boleh ambil bersama. Lepas tu kita doa lah, Allahumma ufil li mautana wa mautal muslimin. Kita ada lagi ni, kita minta doa lah kepada orang-orang Islam yang telah meninggal dunia. Sebab apa dia, tak boleh nak minta apa dah, kita hidup ni lah, boleh nak nak minta kepada mereka. Seperti dengan Nabi Nuh, Nabi Nuh yang minta kata kan, Rabbi firli wali walidayya wali man dakhala baytiya mu'mina walil mu'minina wal mu'minat yawma yaqumul hisab. Itu doa Nabi Nuh minta. Ya Allah, ampunlah dosaku, dosa makpakku, dosa orang mari rumahku dalam keadaan dia beriman, dan dosa orang beriman yate dan beriman tino semua. Itu doa Nabi Nuh. Jadi kita boleh ambil lah wak amal dalam hidup bagi kita. Maknanya setiap kali kita doa kepada orang Islam sama ada hak hidup ataupun hak mati tu, pahala boleh kepada kau itu juga. Orang minta pun boleh pahala. Orang Islam ada 1,000 atau 1,000 ni. Kita minta siapa belaka doa kita 1,000 atau 1,000 orang. Okay. Boleh pahala 1,000 atau 1,000 pahala kita. Satu hak mati dah pula masuk pula hak mati dah pula. Tak tahulah berapa juta dah mati dah. Boleh pula pahala kita situ pula. Ni doa ni yang lebih situ. Kita doa ke orang seorang boleh satu pahala. Doa satu orang boleh satu pahala. Doa juta orang boleh juta pahala. Ada kena pakai modal sekabut. Ni nak kata contang wa amal ibadat ni pahala kita banyak gadai banci dah. Pasal ni ya. Kita tahu cara yang molek dah. Jing chong lah. Nak hari ni ada kok kita ni doa kepada orang Islam di atas dunia ni, setiap dunia hak hidup lagi dan hak mati dah. Pahala juta-juta kepada kita orang kita ni deh. Itu sebagai nasihat mula-mula pagi ni. Baiklah. Ayat yang kita dengar tu email kita, Ustaz Abai Haki baca saat ni. Ayat daripada surah Ghafur. Tanya ni sebab kita dengar tu email baca dah hak ni surah ni ayat ni ala terawih kita baru lepas 2-3 malam baru ni habis tanya ni sayang. Dalam ayat dah, dalam ayat yang Ustaz Abah Haki baca tu ada juga nama surah tu dalam ayat yang kita dengar di maya subuh ni tu. Kalau perhati molek. Saya nak baca ayat dah. Tapi pasal kita telah ambil ke mana ke orang panggil ada nama surah dalam ayat tu dah. Bismillahirrahmanirrahim. Wa bainahuma hijab wa 'alal a'rafi rijalun ya'rifuna kullam bisimahum. ونادوا أصحاب الجنة أن سلام عليكم
lam yadkhuluha wa hum yatma'un. Ayat tu tu ada nama nama surah dari ayat saya baca tu. Ambil satu kalimah ambil. A'raf. Terima kasih. Alhamdulillah. Wa bainahuma hijab wa 'alal a'raf. A'raf tu nama surah leh. Tu dia. Jadi ayat yang kita nak mari tafsir pagi ni tapi saya tak panjang pagi ni deh, sebab pagi tu bagi rekam surah tak buat leh. Mungkin akan masuk mereka ni mula haniklah pagi ni leh. Ayat yang ke-50 daripada surah A'raf. A'udzubillahi minasyaitanir rajim. Wa nada ashabun nari ashabal jannati an afidhu 'alaina minal ma'a an afidhu 'alaina minal ma'i aw mimma razaqakum sikit tajwid sini dah dia ada huruf hak dekat-dekat makhraj. Yang pertama razaqakum qaf dengan kaf. Biar baca kena ingat sebab qaf dia tebal, kaf tu nipis. Razaqakum. Razaqakum. Tu baca tu. Batu soal lagi hak dekatnya harrama huma. Ha dengan ho dekat-dekat tu dah. Harrama huma. Di mana ha nipih ha tebah deh dalam baca Quran kita tu ingat juga ha ha makhraj tu sebab kalau makhraj tu beda kena tu dia akan tukar makna deh makna berubah tu makna kena ingat sikit ha tadi week deh tadi week sikit hari ni baik jadi Allah Taala ni deh ayat pada ayat ni kata dan ahli neraka dia panggil ahli syurga. Jadi mula-mula hamba Tuhan masuk neraka, masuk syurga tu dah mula-mula tu Tuhan boleh nampak pergi mari lagi. Tuhan boleh kecek, boleh tanya khabar pergi mari lagi. Mula-mula tu. Maka inilah orang panggil asal usul ayat ni mari ni. Masa yang masuk neraka habis dah. Ni ke syurga berlaku dah. Panggil lah weh. Dan panggil lah oleh ahli neraka akan ahli syurga. Allah. Panggil buat apa tu weh? Panggil tu nak minta tolong. Minta tolong. Bapa yang minta tolong ke apa? An afidhu alaina minal ma. Tolong hello. Tolong cuah. Lepas marilah air kepada kami katik. Lapar ni, panas ni, dahaga ni. Lepas tu weh air-air tu kat dalam syurga tu. Minta tolong weh, minta tolong. Allah. Au mimma razaqakumullah. Ataupun rezeki-rezeki lain hak tuhewi kepada fakmu wah lima kau wah topoh kau wah gapo lama lagi wah lama kau hei lepak-lepak tak oi kau wei lapar ni Allah apa yo yo dia minta tolong tu tanya sikit apa sebab apa sebab apa yang kamu minta tolong tanya situ kita nak minta tolong ni kadang-kadang tak gam malu dah. Dia kamera tak ada nak minta ada 50,000 eh. Banyak malu weh. Malu. Kita berah ada rumah minta lain boleh rumah gelo boleh. Malu nak sebut mulut kita ni. Tapi apa awak ni yang gamak nak minta tolong. Apa boleh gam. Ambil kerak sikit. Sayang. Dia tak puasa. Ada? Dia lambat. Dia gamut minta tolong sebab dia kenal dia mari. Dia jadi sahain. Dia jadi pok kat anak. Dia jadi laki dan bini. Apa nak gamut ni? Bini. Anak yatai dia masuk ngaku.
Oh, kamu makan ada kat mati lemah air dia. Dia minta tolong pok yo. Ayo, apa dia? Eh, nak kamu ke anak Nabi Tuhan ayo. Kamu apa? Nah. Fir'aun dengan Asiyah. Eh, Fir'aun masuk neraka, Asiyah bini yang masuk syurga. Tak kira nak kamu tu lelaki nak minta kat bini. Dek, pel paru. Allah kapo tu kat bed dek. Nak kamu eh laki bini. Eh, yang kamu laki bini. Nabi Ibrahim, nah ayah dia mati dalam kafe. Nah azab. Minta tolong ayah minta tolong ke anak. Heng, ayah lapar dek. Apa kat ayah. Yang minta tolong orang kena mata hidung lah. Orang jadi waris, jadi pok dengan anak laki bini ni. Alah. Ni. Sampai yang kamu. Bukan minta tolong orang kena mata hidung. Tak okey. Haa ni. Jadi minta lah weh. Orang kena tu. Dah. Apa kau jawab peh. Ahli syurga ni dah bukan kata orang caidam. Bukan kata orang. Nah, orang tak ada beta karuna. Nah. Orang hati baik ada syurga. Nah, tapi awak pasal dia awak pasal mana? Qalu innallaha harramahuma 'alal kafirin. Jawabnya ahli syurga kepada ahli neraka, awak kena mata hidung, kena ada waris jadi po tu. Sesungguhnya nah kami nak uji cakap, tapi Tuhan telah berharakan makan dan minum nah kepada orang-orang kafir duk dalam neraka. Boleh nak minta, tak boleh nak tolong, maaf sungguh. Amor tak boleh tolong, hei ayah. Amor nak Allah watapak kat ayah suti pun tak boleh, hei ayah saya. Nabi Ibrahim ayat kepada pak dia. Eh, Nabi Nuh nak Allah air boleh, nah. Susu ke air ke apa ke, nah. Hak dalam syurga, wui kepada anak yatakan dia, hak dalam neraka tu. Tak boleh tolong, boleh maaf, wui nak. Ayah tak boleh tolong anak hari ni, nah. Ayah tak boleh Allah, tu hei pahareh. Bukan ayah tak say. Nah tak say we. Tu hair tu bit kamsang. Yang ni. Tak boleh. Haa. Senyak lah tu. Sekejap tu. Eh. Kena water lah senyak. Haa. Ni. Ayat ni. Ayat ni. Ni maknanya. Kita pasal mana. Kau tak say we ada dalam keluarga kita ni. Kau kena duk. Ambil ayat ni. Mari duk. Nak kena atas kau itu. Haa. Ni kecut. Kita kena klik gi. Getok. Hei dah. Ni. Hari ni lepas soalan lagi. Baklek kill. Tak sewi anda daripada fa'ita ayah pergi syurga, anak pergi neraka. Tak sewi anda daripada fa'ita bini pergi syurga, tak lagi pergi neraka. Tak sewi. Cik boleh nak pipik tangan pergi syurga sekali berlaku. Anak 45 orang turut belakang. Cucu 10-20 orang turut belakang pergi syurga. Ni. Tak sewi anda kamarin. Oh sedih ni, sedih pasal ni ni. Minta tolong, nah, lapar, dahaga, nak tolong, tak boleh, sedih. Nah, sedih. Tengok di Palestin lah ni, dah. Nah. Orang panggil tak ada makin ni, tengok dah, orang panggil klip-klip dah. Anak-anak Islam kita, orang-orang Islam kita di Gaza, di Palestin, tinggal tulis lah. Tulis rusuk boleh bila sosok. Orang panggil, ni, apa ni, nanghum kedua. Ada lah. Ada dah berpani lagi sebab tak ada makin ni. Berbulan-bulan tak ada makin. Kukukat. Makin ni ada tapi tak ada masuk. Nah, makin ni ada sepadan. Tak ada mesin. Tak ada sepadan Rafah. Tak ada buka sepadan. Makin ni penuh kontainer. Batu-batu-batu kontainer nak masuk. Tak ada buka sepadan ni. Kayak dalam Palestine kelaparan berjuta-juta orang kelaparan. Bukan satu, bukan dua tu. Juta luar. Sedih tak tu? Sedih. Makin ni ada tak lalui. Nama sekat, nama katuk. Ni sedih pada tu lagi. Ni tak ada nakon. Sedih. Allah Akbar. Tu makna gabaria tu. Nah, makna benda yang kita kena ambil buat pengajaran bersama. Kita kena hayang biadi. Keluarga kita paling-paling kuih dah. Tak boleh nak orang lain pun. Paling rumah tangga kita. Biar dia orang yang baik. Buatlah pasal mana. Terbiahlah. Didiklah. Isteri kita, anak-anak kita. Biar dia orang yang baik, orang yang soleh. Sebab tu akan hipungkan ahli keluarga. Dah duduk bersama dalam syurga. Tuhan janji pasal itu.
الذين آمنوا واتبعتهم ذريتهم بإيمان ألحقنا بهم ذريتهم. Kami nak biar duduk sekali, boleh duduk bersama-sama pula dalam syurga sekolah atas dunia ni. Tu sebagai seruk hari ni, san-san hari ni. Tak ada nak hurai panjang. Nak ayat tu, kita kena duduk situ faedah. Orang yang tu hari kita duduk boleh jadi pok dengan anak laki bini ni dah, cikgu dengan cucu ni, kita kena harap perhabis. Pipin tangan perhabis. Dia bersama syurga. Bersama kita dalam syurga. Sebab itu syurga luah muslimin. Itu syurga ni luah. Tak usah bimbing kata, ramai-ramai payah nak masuk lah. 40 tahun dalam yang panggil apa dia tu, hadis ayat. Itu syurga luah bikal, alik kanan, alik kiri tu, 40 tahun jalan ni. Kalau nak pipeng sampai selatuh, okay, boleh pergi. Sekali masuk tu. Beribu orang tak apa. Okay. Masuk sekali. Tak ada kata kiri sore-sore. Tak. Pergi sekali tu. Lepas pintu dah lapai pintu dah. Rasa-rasa lapai pintu lagi. Mula masuk pintu mana? Asal boleh masuk je. Asal boleh cukup syarat je. Rasa-rasa. Malaikat nanti nak selamat datang. Ahlan wa sahlan. Assalamualaikum. Lagi. Selamat. Allah tu lah. Sebagai soalan. Apa ni? Tersuruh hari ni. Yang mana saya boleh pergi sekolah dah. Seperti lalu dah. Dengan masa yang nak tubik rekan pula. Mudah-mudahan kita dapat pengajaran bersama daripada ayat yang dibaca oleh Tok Imin kita Ustaz Bahaki tadi dan semoga dijadikan pedoman hidup Ramadan sekolah nak bina takwa pada faedah Quran sebagai tamannun siwit pedoman hidup cara hidup yang nak boleh bawa kita kepada syurga Allah Subhanahu wa taala insyaallah aqulu qawli hadza wa astaghfirullah li wa lakum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.